Hi guys, welcome back to Azman Afsan's channel. Hari tu kita dah pergi satu kedai sporem. Hari ni kita ada lagi satu kedai sporem yang kita nak pergi review hari ni, iaitu Boutique Sporem. Boutique Sporem. Boutique Sporem ni adalah konsep dia, kedai ni. Dia berkonsepkan butik tapi dia kedai sporem. So korang nak tahu apa yang specialnya dekat dalam butik ni? Jom kita masuk. Okay? Wow guys, memang menarik. So korang boleh tengok macam mana cantik ni kedai ni. Kedai sporem tapi nampak macam butik pakaian. Jom kita tengok apa yang ada kat dalam kedai ni. Alright, sekarang saya dah ada dekat dalam kedai ni. Owner dia pun kebetulan ada hari ni, iaitu Cik Ahmad. Cik Ahmad ni adalah seorang usahawan Bumi Putra muda yang boleh katakan berjaya, yang kita boleh ambil sebagai contoh untuk usahawan-usahawan kedai sporem dan part-part kereta. Okay? Bro, apa khabar? Sihat? Sihat. Okay, hari ni saya nak minta tolong Cik Ahmad ni ceritakan apa yang bestnya kedai sporem ni, kedai Ahmad Sporem ni, Boutique Sporem. Okay? Alright. Okay. Mat, ceritakan sikit apa yang best kat sini. Kat sini, yang best, paling bestnya, yang pertama kita ada buat macam ni. Oh, display dia lah. Sebab konsep display dia ni, jadi customer datang tu tak tekan. Oh. Dia masuk pilih-pilih lah. Kita tak ada push apa. Dia nak dari mana, baru kita masuk pilih. Kita akan pilih kat belakang, kat depan lah. Itu yang paling best lah. Okay, kita nak tengok. Dia ada banyak size. Kita pergi satu-satu size. Okay, Mat, boleh tak bagi penerangan? Sebelah sini size apa? Sebelah sini size apa? Okey, kalau kita tu ikut urutan lah. Okey. Okey, daripada 14, 15, semua ni semua 15. Oh, lorong ni semua 15? Itu pun tak muat lagi, ada lagi tak masuk. Oh. Memang kita up to date. Kat sini semua, kat sini 16, semua ni 16. Oh, ni semua 16. 16, ini 17. Ini 18. Ini 17 dan ini 18. Wow. Rambang mata. Semua design-design yang paling baru lah. Kita tu dia lah tengok tahun ni biasanya game IV apa dia nak chess apa. Kita up to date lah. Macam awak punya stock kat sini berdasarkan apa yang orang minat sekarang. Trend. Kita ikut trend. Sekarang ni trend sekarang ni, dulu kalau stock wanita tak kena jalan. Okay. Kalau 3-4 tahun lepas stock wanita jalan sekali. Tapi tahun start tahun 20 dulu keluar IV baru apa semua. Alright. Sekarang kita ada dekat row bahagian rim 15. Okey, seperti yang anda tengok kat sini. Sini 14. Oh, sini 14. 14. Oh, 14. Okey, Mat, ni kat apa, Mat? Ini TE37. TE37. Okey, daripada kalau kita tengok dia punya tag ni daripada Eton Wheels. Eton Wheels ni satu company kat Ireland. Okey, dia datang dah siap complete cap, cap type B. Cap type B. Kalau yang layan JDM tu biasa dia tahu lah. Cap type B tu apa? Ini untuk kita order special untuk kereta kancil PCD 110. PCD 110 untuk kereta kancil. Untuk kancil. Tak perlu setengah kan nak masuk kancil kan dengan tukar naka PCD tu lah. Yang ni tak perlu. Yang ni dah 110 daripada itu boleh. Boleh terus masuk kat kancil. Boleh terus BMP je. Tak payah tukar naka. Tak payah tukar naka. Ini special. So untuk kancil ada berapa banyak kat sini? Kancil 110. 20 set macam tu lah. Untuk rim kancil saja ada 20 set PCD 110. Wah. Tapi RPO kita ada, TE dia. RPO, TE. ZE mana ada? ZE pun ada. Oi, cuba tengok Zut ZE.
Kajian. Jarang nak simpan stok tu jarang ada. Oh, jarang seller ada untuk cutting macam ni. Oh, yang ni dah siap PCD 110 untuk kancil. Plug and play, tak payah tukar naka. Oh, ini cutting apa ni? Ini asisat Frenza. Ini pun kancil juga. Ini untuk kancil juga? Kancil juga. Woi. PCD kancil. PCD kancil, tak perlu tukar naka lah. Ini JJ ni berapa? Yang ni 6JJ. Oh, ini 6JJ. Offset? Offset 38. Offset 38? 38. Mantap. Ini PCD 100. Ini PCD 100? PCD dia biasa keluar 2 spek lah, 100 dengan 110. Oh, ini PCD 100? PCD 100. Kalau tak kuat iman datang sini, memang hancur. Sini kena racun dah. Memang kena racun. Mat, ni kat depan ni macam ada asal letak asing tak campur. Sebab kita nak asing kan. Satu faktor sebab harga dia lagi mahal. Oh, ini harga mahal. Sebab ini daripada kalau tengok cap ni, Avanti. Avanti ni satu jenama sendiri ya. Oh. Sorry. Tidak apa. Oh, ringan. Ringan lah. Avanti ni kalau kita tengok dekat sini, sini lah dia tulis DST. Maknanya ni original rim lah. Original Avanti ni dia satu brand dia sendiri. Dia tak ada copy, tak ada tiruan. DST, Dynamic Spinity. Sama dengan Flow Forming. Dia lagi ringan. Flow Forming tu maksudnya? Flow Forming tu dia kalau finishing dia. Finishing dia semi-force. Semi-force? Dia compress. Dia compress kat sini. Dia akan lagi ringan lah. Oh, dia akan jadi ringan. Ringan, tahan dan kuat. Ringan, tahan dan kuat. Rim Avanti original guys pun ada dekat sini. Ada special color warna merah. Special color? Ada special color. Ada special color pula tu? Warna merah. Warna merah. Ni lubang apa, Mat? Ini lubang PCD 100 kan. PCD 100, saiz? 15 ada, 16 ada. 15 ada, 16 pun ada. Memang tak kuat iman lah. Okay, sementara menunggu Mat melayan customer dia. So, kita tengok rim 15. Apa yang ada kat sini? Banyak shape cun-cun. Jom. Oh, ini rim R3 pun ada. So, peminat R3 boleh pilih rim R3. Cik tengok sini. Mugen MF10. Ini ada dua color. Tak tahu mana satu color yang orang kata hot. Tapi dua, ada dua color lah kat sini. Okey, seperti yang korang nampak dekat sini ada adjustable. Mat, biasa awak jual brand adjustable brand apa? Biasa saya jual ni 01 lah. 01 lah. Kalau adjustable 01, okay. Kalau spring saya banyak jual F-Tune dengan Pro Expert. Ni sebab apa? Sebab dia murah. Oh, 01 dia murah? Yang ni 01 yang baru punya 500 plus. Oh, spek yang terbaru lah. Spek terbaru. Bukan murah lah, mampu milik lah. Mampu milik lah. Macam ni boleh bagi tahu harga? Dia range dia bawah 2000 lah. Range dia bawah 2000? Adjustable? Adjustable. Highless soft kat soft lah. Body shape ke? Body shape. Body shape. Tapi yang paling penting, yang ni dia soft lah. Kalau pakai tu tak keras sangat. Tak keras sangat. Dia memang ada safety spray rate rendah punya. Okay. Civic FD ada. Honda Jazz. Apa lagi? Rodua Klisa, Kenari. Oh. Ini absorber. Absorber.
Global KYB. Dahsyat. Hebat dia ni. Inilah rezeki. Mat, ni saya tengok apa colour dia nampak macam semacam ni. Ini colour paling baru. Colour paling baru? Colour paling baru. Nak kata hitam bukan hitam, kata grey bukan grey. Dia campur black dark gunmetal. Black dark gunmetal. Dulu datang gunmetal. Lepas tu tak puas hati lagi nak gelap lagi dark gunmetal. Okey. Last kali black dark gunmetal. Black dark gunmetal. Kalau kadang-kadang kita tengok dia wanita. Bila tengok dekat dia ada grey. Original Enkai. Original Enkai. Yang ni model apa? Yeah. SC45. SC45. Yang ni berapa harga ni, Mat? Ya ini ada offer ni. Tak sampai 2000. Tak sampai 2000. Original Enkai. Enkai tuning. Dia Jepun ke mana? Enkai tuning dia kilang dekat, silap saya, dekat Singapura. Oh, kilang dekat Singapura. Original Enkai tapi Enkai tuning. Dia murah sikit. Dia bukan Enkai Jepun. Enkai ni dia banyak kilang. Quality wise? Quality sama macam Enkai lah sebab dia memang Enkai. Okay, quality sama macam Enkai lah. 18 inci. Lawa ni. Geram juga tengok. Ini kalau masuk Wellfire, Alphard. Cantik lah. Nissan Serena. Mat, warna hitam tu cantik lah, Mat. Itu 16. TE37 Sonic. TE37 Sonic. Cantik tu. 16 TE37 Sonic. Cutting paling baru. Cutting paling baru? Cutting paling baru. Jarang lagi pakai. Lobang apa ni, Mat? Lobang PCD 100 ada, lobang form ada. Kat sini kena kalau datang kena bersabarlah. Banyak sangat rim. Memang orang kata steam lah tengok. Sekarang kita dekat row rim 16 pula. So korang, aku dah rambang mata. Awak semua harap jangan rambang mata lah. Enjoy je the video. Okay, kalau 16, kalau yang popular sikit, yang ramai lah, ramai orang minat. Satu, cutting Japan lah, TE37. CE28, yang ni yang Thailand punya. CE28 Thailand? Thailand, dia warna special, matte silver. Matte silver? Matte silver. Special colour. Yang ni matte silver. Yang ni made in Thailand lah. Made in Thailand? Made in Thailand. Biasa 16, famous rasa yang paling ramai ni lah, CE28 lah, paling top lah. Paling top CE28? Paling top. Yang kedua, ZE40. ZE40? ZE40. Ini tak ada line merah? Ini tak ada line merah. ZE40. ZE40, 16. Lenso Jagger. Yang ni kati-kati stop. Kalau masuk habis. Yeah. Kena cepat. Masuk habis. Lenso. Oh, ni Lenso Jagger. Lenso Jagger. Lenso original made in Thailand. Lenso original made in Thailand. Lenso ni memang rim original lah. Rim original Lenso. Ini memang saya ingat. Jadi ada tag kat belakang eh. Lenso. Mantap. E37 warna biru. Magnesium blue. Berat angkat banyak sangat. E37 magnesium blue. Cuma dia kena cahaya lampu atas tu mungkin dia tak nampak sangat warna biru. Special colour. Special colour. Ini rim apa ni? Ini SE37. SE37. 16 inci ya. Lubang? Lubang 100 ada, orang 4 pun ada. Okey. Cuma sampel kita tak 100 lah. Alright. Ni apa ni? Ya, ini Bostainer. Bostainer? Bostainer. Kita persimpan sekarang. Ya, ni cantik. Ni pasang kat CBFC lawa dia. FC je. FC yang paling ramai FC lah. Kalau Maybe kurang sikit lah. Jazz apa semua kurang sikit lah. Dia banyak untuk size up. Size up lebih cantik sebab dia akan bunga dia lebih kembang. Yang ni rim ni nampak macam kembang keluar ni. Ini TE37 Sonic. Ini Wall 4. Biasa geng-geng new suka. Geng-geng new? Wajah macam tu. Jadi Wall 4.
sekarang kita ada dekat RAM 18. Okey. So peminat-peminat RAM 18 jangan miss. Yang first CE28, then kita ada Westport TC10 N. Okey. Ni 18. Ni berapa JJ dia? Yang ni 8.5 JJ, 18 8.5 JJ offset pada 2. Semua kereta boleh masuk lah. Semua kereta boleh masuk. Yang 5 lubang. Uish, ni cantik lah kan. Ini yang paling cakap paling ramai yang datang memang akan cakap. Ini model apa? Ini CE28, CE28 SL. CE28 SL. CE28 SL. Dia punya color, dia punya finishing tu memang nak sama. Miriplah. Mirip. Yang paling penting yang ni dia flow forming. Flow forming. Flow forming dia akan ada garis sini. Dia akan ada garisan kat sini. Cucuk ni dia ada garisan. Harga pun flow forming lah. Harga ringan betul. Untuk 18 dia sangat ringan. Untuk 18 dia sangat ringan. Memang betul. Oh ni ZE40, 5 lubang 100. Kandina, Subaru. Kandina, Subaru, Wish. Wish. Ni cantik. 5 lubang. Display tayar. Ya. Mat, brand apa ada? Wih, ni ada semi slick mat. Semi slick ada, ni brand baru lah, Sumac. Sumac? Sumac. Sumac ni okey. Boleh pakai lah. Boleh pakai lah. Semi slick tu. Ni saiz apa? Ini 15. Saiz 15. Banyak saiz lah. 14 ada, 15 ada. Biasa kalau brand-brand yang dah famous jarang nak keluarkan 14. Tapi dia ada. Yang famous macam ni Yokohama. Yokohama Evanova. Evanova. RE203 sekarang dah keluar 004 dah. Dah keluar 004. 004 ah. Ini bunga 004. 004. Houston Potenza. Yang ni TR1 lah. Toyo ada. TR1 195-55-15 Toyo. Rasa kalau 17 ke bawah tu ready stock. 17 ke bawah ready stock. 18 tu tengok kadang-kadang dah habis dan lambat sikit restock. Tapi biasa ada lah. Biasa ada. Kalau nak tayar budget Brand China pun ada, tapi ada waranti lah. Jangan risau lah. Brand China tapi ada waranti. Yang ni sahaja letak bawah lah. Sahaja letak bawah. Kalau 15-16 macam-macam varian. Banyak. Dia ada. Itu bunga tayar tu macam pelik je, Mat. Tayar apa tu? Ini Kumho. Kumho? Kumho semi slick. Kumho semi slick? Pun ada? Ada. 15? 15. Yang nak main track, yang nak pergi Sepang, nak pergi lumba kereta kat Sepang, kalau pakai ring 15, nak cari semi slick, singgah sini dulu. Macam-macam semi slick ada kat sini. Ni Potenza. Potenza. Toyo. Toyo. Ini saiz kecil semi slick ke? Ini yang saya cakap tadi, Sumac ni. Sumac? Sumac. Ini semi slick saiz? 165, 50, 15. Jarang lah. Untuk keka, untuk kisah, kenari, kacil. Semi slick untuk keka pun ada kat sini. Tapi brand Sumac. Semua ada. Tak payah pening. Bahagian pemasangan bahagian pemasangan kat belakang. Ni buat alignment. Mana tahu kalau ada rim sikit yang cun-cun kan. Jom kita tengok. Kita kedai depan belakang. Kedai depan belakang. Kedai depan belakang bukan kiri kanan. Special sikit. Wow, banyak juga rim sikit kan. Kedai depan belakang. Kita tengok sikit. Mat ni saiz apa, Mat? Mana yang ni? Krim. Ini. Ini 17. 17 second hand. Woi, lawa-lawa juga, Mat. Kita second hand biasa kita akan refurbish. Refurbish ya. Ini semua pun second hand. Second hand. Lawa ni, Mat. Macam rim baru. Macam rim baru. Rim second hand tapi macam rim baru.
15 ZE40. 15 ZE40. Jelas ya. Ini belum masuk. Belum masuk, dah masuk. Second hand macam ni. Main Thailand. Yang ni berapa mat bagi siap tayar? Eh, kalau rim saja. Rim saja ni dalam 500 lah. Rim saja 500. Yang ni main Thailand. Main Thailand. Quality okey sekali. Ini nak post. Post. Oh, ada layan postage juga? Ada. Ah, bagi pembeli yang daripada tempat lain ni, dah jauh. Alamat ni. Miri. Oh, orang Sarawak pun ada beli. Sarawak. Sabah Sarawak memang banyak juga kita post. Sabah Sarawak eh? Sabah Sarawak. Oh. Dahsyat dia orang punya marketing. Marketing dia orang memang power, barang power, layanan pun power. Kita post tu dalam tu, kita buka balik, kita bubble wrap tu. Sekarang ni banyak kes. Kita bubble wrap. Luar pun kita wrapping, lepas kita wrapping kita tip lagi. Waiting area ada kat atas, jom kita tengok. Tempat solat ada. Kita tengok waiting area dia. Okay, sekarang kita nak pergi tempat menunggu Ahmad Korim. Jom kita naik atas. Okay guys, kita dekat tempat menunggu dia Ahmad Korim. Yang mana tempat menunggu dia ni nampak macam hotel pun ada juga. Cantik gila. Itu apa, TV ke? TV kita ada dekat next screen lah. Ada permainan budak kecil pun ada? Kita ada sikit lah. Kalau playground budak kecil? Bawa, kalau bawa anjing dengan TV, okay. Ayah boleh tengok. Boleh tengok kereta kat bawah. Biasa isteri akan tengok dulu lah. Okay. Wah, siap ada dapur. Ada dapur. Ada dapur, man. Ada dapur. Tandas dia bersih. Itu yang paling penting. Okay guys, surau perempuan sebelah kiri, surau lelaki sebelah kanan. Diasingkan eh, tak campur. Air pun boleh nama sendiri. So bagi yang macam buat anak kecil ke apa, nak buat susu anak, tak ada masalah lah. Oh, ada air kawai eh. Baju je ada sport rim. Butik pun ada sport rim. Sport rim pun ada butik. Bukan baju je ada sport rim. Bukan baju je ada butik. Sport rim pun ada butik. Memang selesa. Okay, lepas ni saya akan tunjuk sport rim apa yang ada kat sini. Enjoy the video. Okay.